嗨，可以，所以你们两个准时上，看到没有？还有人还没有上来的。还有一个健身，希腊，赚了吗？这两个，不应该少读个，不应该读啊。哦，九升跟健身。OK，好，我们来看一下这一题啊，不应该少读的。Kini sukan berbasikal menjadi fenomena，fenomena 我们是现象。Fenomena baru dalam kalangan rakyat Malaysia 是新的这种现象，有很多人喜欢踩条车，对不对？然后那个句子有没有错？有任何的错误吗？有吗？这个句子它有一个错误，就是 baru 错了，baru 是刚刚的意思，baru ini。可是我讲新的现象应该是 fenomena baru 才对。Fenomena baharu. Nah, walaupun harga basikal mencecah, mencecah itu tahu tak? Kita tahu, kali ini kita tunggu sebentar. Kita yang ini lah, okay? Tahu tak? Tahu tak? Apa? Ribu ringgit. Namun hari ini tidak menghalang minat rakyat Malaysia untuk berbasikal. Saya cakap. 这个脚车的价钱哦，它可以去到千上啊，千令吉以上。可是这个还不足以阻止他们继续喜爱这一个运动，喜爱踩脚车。这边有任何错吗？这个句子，有吗？有一个，Mencecah ribu ringgit。Ribu 是什么？Ribu 是千哦。如果我们讲是几千的话，千的话，叫做 ribuan ringgit。ribuan ringgit。Namun ha, okay, 接下来，namun begitu, sebelum memutuskan 是决定。决定 membeli sesebuah basikal, terdapat beberapa perkara yang perlu diketahui anda，来这边有什么错误？一个很明显的，有人懂吗？卷身这一个句子有没有错？拿不到 anda 这里，有吗？有一个。M Y my 什么啊？什么 my 什么 M Y？你哦，M I 是没有是吗？有一个错，也就是这边。Diketahui oleh anda，为什么错呢？你看，anda 是 berlaku 第几个 berlaku？Berlaku kedua, betul betul. Pertama kedua dah berlaku, bukan yang di oleh dah. Macam saya lah, anda lah, kau lah, bukan yang di oleh. Ini语法, kita perlu guna apa? Yang perlu anda apa? Ketahui, cai tui. Perlu anda ketahui, 有几样事情你是必须要知道的。Okay, next one.
Sebenarnya banyak kategori basikal yang dijual di pasaran bergantung kepada tujuan anda membelinya, sama ada untuk digunakan di atas jalan raya dan di kawasan berbukit. 有人的错吗? 这个有两个错误明显的。 就是在你看, 他讲到 sama ada, 这个还给你一个 keyword吗? Sama ada, sama ada 你在陆地上, 你在普通的道路上, 或者在 kawasan berbukit吗? 所以他不可以是用打的了, 因为他是 sama ada, 他做一个比较, 或者啦, 应该是 atau才对, 他到底 kawasan berbukit, 在这里, 然后还有一个呢, 还有一个就是这个 kepada 错了啦, 所以不感动我们通常后面是用 pada 的, 不感动 pada apa, 不感动 pada hari ini, 不感动 kepada cuaca hari ini, 不感动 pada cuaca hari ini. So, antaranya adalah basikal jenis luar jalan raya, atas jalan raya, track, downhill, dan basikal ulang alik. 这些都是 basikal 的种类. 有错吗这里? 有一个, adalah. Adalah 是用来 penjelasan. 可是这里, 哦, 它是用 ialah 才对, 因为后面是名词, kata nama 前面我们用 ialah. 啊, no, basikal jenis luar jalan raya atau basikal gunung sesuai untuk laluan di kawasan hutan dan pegunungan. Mana kala basikal jenis atas jalan raya pula sesuai digunakan di jalan raya. 很明显哦, 就是这个错了, 应该是 mana kala, 是一个字来的, okay, mana kala. 好, 我们再perhatikan dulu. Okay, berdasarkan pada kajian, hampir 80% remaja tidur bersama-sama telefon pintar di sisi mereka. Jadi, 根据调查, 有 88% 的这些青少年, 他们睡觉, 电话在他的旁边, 有说吗? 根据调查, 所以我们不需要把的两个电话, berdasarkan kajian 就可以了。 然后, lazimnya, mereka akan menghantar message masa berbaring sebelum tidur, 对吧? 像尤其是他们睡觉啊, 他们一边躺着, 一边回 message 啊, text message 啊, 有错吗? 这个没错啊, 这边, 这个句子。 Menurut pakar kesihatan, 依据这一个健康的这个专家呢, tabiat ini boleh mengganggu tidur remaja, kesan dari cahaya screen telefon yang dilihat sebelum tidur. 然后根据医疗专家啦, 他讲这个行为呢, 会影响到我们的睡眠, 因为这个灯光啊, 电话的 screen 的灯光啊, 我们看多了会影响我们的睡眠。 这个有错啊? 有一个错误这边, 就是kesan dari错了啦, 应该是kesan daripada才对。 也等于是这种地方啊, 如来自一样东西我们用daripada来自, 对，来自什么样东西？ 来自谁？ 我们都是哪里来的？ Dari 是来自一方罢了。 然后 tambahan pula, cahaya screen yang terang boleh merosakkan penglihatan, terutamanya ketika berada di ruang yang gelap. 再加上呢, 那个 screen 啊, 灯光, 电话 screen 啊, 会损害我们的视力, 因为, 尤其是我们在黑暗的环境下, 我们看那个电话, 太光了, 眼睛会损坏。 有什么吗, 这里? 有吗? 有没有? 有一个错, 很明显的, 也就是他们 A 就按错了, 你没发现到吗? merosakkan, 音波按错了, merosakkan的, 少了一个 K, merosakkan, 能够让这个分别 juga menyebabkan 45% 的人马者 mendapat tidur kurang daripada 8 jam yang mereka perlukan. 有错吗? 我们的地方 menyebabkan 10% mendapat. Okay, 这个应该没有. 有没有错? 诶, 有, yang mereka perlukan. 啊, mereka perlukan, 它跟这个 concept 是一样的. 这个是第一跟第二的人称, 那个 berlaku啊, 我们不可以用 di oleh.
可是马来哥哦，它是第三个布拉古布拉格迪哥，它必须要用 D O 类的，所以正确答案是 Yang 什么 Yang Diperlukan oleh mereka。哎呀，diperlukan oleh mereka 才对。So, kekurangan tidur memberi kesan psikologi kepada remaja termasuklah muda para kemahiran sosial terjejas dan memiliki memori yang lemah sekaligus menjejaskan pencapaian akademik mereka. Nah, ini kita看到了，这个是一样错了，sekaligus 该是和你讲是分开的，sekaligus。然后还有一个是这个咯，memberi 少了什么？memberikan 带来才对，哎，memberikan，memberi 是给，memberikan 是带来啊，memberi 是给啊，saya memberi sebuah telefon pintar kepada adik saya，然后 memberikan 是带来，是不同的意思，在不同的语法里面。我们现在看，快点啊！我要做完最后一个朋友巴斯马六 standard，这巴斯马六 standard 蛮容易的，这一个今天的，蛮容易的，容易很容易去明白。它不难，这个字里面还没有很多那种 fancy fancy 的字啊，很古老的文字。所以我们开始来讲，Sebelah dilihat oleh istrinya Semiramis yang bernama Sita Devi。所以在这边有两个名字，我又觉得很乱。所以到底谁是谁呢？哎呀，setelah dilihat oleh istrinya Semiramis yang bernama Sita Devi，所以在这边谁是老婆？Sita Devi 是 Semiramis 的老婆了，istrinya Semiramis bernama 吗？所以 Sita Devi 是 Semiramis 的老婆啦。Kedua-duanya bertari-tari dan melompat, maka kata Sita Devi kepada Rama, ya tuanku, tangkaplah kijang yang dua ekor itu permainan hamba. Akan permainan hamba，所以在这边你看到 dua duanya 这边是指的是 dua ekor kijang，对不对？所以他看到这个两只这个鹿啊，这边 menari bertari 是 menari 哈，这样跳舞这样，然后这边蹦跳，然后这 Sita Devi 就告诉这个 Sri Rama，哎呀，要端固 tangkaplah kijang itu akan permainan hamba，所以他就叫这个 Sri Rama，Sita Devi 叫 Sri Rama。去抓那两只鹿，把它变成它的玩偶，变成它的布莱曼哈巴。哈巴是指其他的力，因为它叫西舍利拉玛成为短裤嘛。OK，所以这边很容易的，你翻译这边就好了，翻译先翻译这边先，你就写 Sedala，然后我们一起做哈 Sedala 这个 Sita Devi，OK，也就是 Istri，所以啊。Sri Rama melihat 什么东西？kedua ekor kijang tari bertari tari jawab menari ha menari nari dan melompat lompat Kau kan, nah berempat empat. Tuhan maka Sita Dewi berkata kepada Sri, dia akan Sri cakap, Sri Rama. Tuhan, kenapa saya perlu berkata kepada dia? Kerana, anda di sini, dia adalah dialog, kan? Nampak tak? Adakah dialog? 这个 dialogue 哦，你必须要翻译成他 berkata，你有看到这种开引号、关引号，就要用这个字 berkata，谁跟谁讲话，然后你用开引号来翻译他里面讲的话啦。他讲，wahai tuanku，读好，他叫他去抓，对不对？当狗啦，dua ekor kijang itu untuk。干的我们说啊，变成你家的干，你家的干，permainan hamba，哎呀，哎，去抓，然后变成我的玩偶，permainan hamba 这样。就是这样的。
给你们可以写一写啊。Okay, 然后接下来他讲 market kata serirama， 然后之后 serirama 就讲了 tiada hamba mahu dia akan mati， hanya hamba hendak dengan hidupnya juga. Setelah serirama mendengar kata isinya, serirama pun ok， 这边有点错啊，应该是 market kata sita devi 啦。OK， 他写错了啊，你改掉一下。我就觉得这奇怪了，这边应该是 Sita Devi 来的，马克卡特 Sita Devi， 他讲他不要死的，他要活的，他要活活生生的。然后其实舍利喇嘛听了之后，听他讲了之后，他就说，他就立刻去拿他的剑，然后嘟噜达里鲁嘛，从屋子里面下来。然后之后呢，舍利喇嘛他就喊，哎，拉萨玛纳，他讲，嗨，拉萨玛纳，你跟你的这个阿金达。啊，丁高拉阿迪娜，阿迪娜是指的是拉萨曼纳，所以拉萨曼纳是舍利喇嘛的弟弟哦。他讲 ，menunggu ni kakan kakanda Sri Devi， aku pergi mengikut kijang， 2 ekor itu， 我去抓那两只鹿，你在那边等我。啊，所以这样可以翻译成 ，and。哎，你是不是要舍利喇嘛不敢得嘞？不要，我们必须不要管他。你在讲谁让他们不干的？哎，hamba tidak mahu kijang itu mati， 他讲 tangkaplah kijang itu hidup。还要抓活的。啊，就是这边。然后我写在下面啦。然后他就说 ，setelah Rama mendengar kata isteri itu， okay， 然后selepas mendengar kata isterinya， Sri Rama segera mengambil他的那个他的剑，对不对？mengambil panahnya， lalu turun dari rumahnya。然后他下了过后，他就喊，对不对？ selepas itu， Sri Rama 做什么呢？ Sri Rama memanggil这个拉萨玛纳，拉鲁布嘎德，嘎德什么？讲哇嗨，拉萨玛纳，阿丁达，等我啦，卡坎达，西蒂，戴维。Kerana aku mahu pergi， 因为我要去什么？我要去
Memburu, mengikut这边就是 memburu 啦，还是你要翻译成为什么去追着跟住这个 kijang，因为他去读它了。memburu kijang dua ekor，诶memburu dua ekor kijang itu memburu dua ekor kijang itu，所以他就讲他叫他一起跟着西藏那边读啦。想啊，好了，如果写好了的话，我们就先到这一个Mayu Standard 先啦，其他我们就下个星期再继续。哎，你写好了，我们可以下课了。写好了，同学啊。OK，我们下个星期见。你写完了就可以退出了。